rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selamat kita berjumpa pada pagi ini, pagi hari Jumaat. Kita dah baca surah Al-Kahfi. Moga-moga ini jadi peninding kita dari fitnah Dajjal. Surah Kahfi ini menjadi peninding dari fitnah Dajjal. Di antara fitnah Dajjal itu apa? Di antara fitnah Dajjal yang besar itu maksiat. Nombor satu, kufur pada Allah Ta'ala. Kemudian sebelum kufur pada Allah Ta'ala, maksiat dahulu. Kalau kita baca surah Al-Kahfi, kita tak nak kena fitnah Dajjal. Bermakna kalau kita baca surah Al-Kahfi, kita dapat terpelihara daripada buat maksiat. Apabila Dajjal datang, dia kasih roti pun kita tak boleh ambil. Roti halal tak? Halal. Kasih roti pun kita tak boleh ambil. Ini kan pula kalau dia datang bawa hiburan. Ini kan pula kalau dia datang bawa maksiat. Maka segala semua maksiat daripada Dajjal ke? Iyalah, sebab Dajjal dari iblis. Iblis, musuh Allah paling ketat sekali ialah iblis. Dan iblis ada tentera-tenteranya. Daripada syaitan jenis jin, syaitan jenis manusia. Syaitan jin ketuanya itulah iblisnya tu sendiri, dan syaitan jenis manusia ketuanya itulah Dajjal. Satu company, satu agenda semuanya tu, semua. Jadi segala maksiat adalah yang initiate-nya, yang mencorakkannya, yang mendorongkannya ialah iblis. Jadi iblis itu sekuncu dengan Dajjal sama. Jadi kalau kita buat maksiat banyak-banyak, menjauhkan kita daripada Allah. Na'udzubillah, dah jauh daripada Allah Ta'ala, boleh derhaka pada Allah. Jauh derhaka pada Allah, boleh dari maksiat kepada Allah Ta'ala. Tapi kalau kita baca surah Al-Kahfi, kita akan terpelihara daripada fitnah Dajjal. Package, termasuklah rotinya pun kita tak makan, termasuklah tipu dayanya pun kita tak kena, termasuklah maksiatnya pun kita tak seronok. Tapi kalau kita masih seronok buat maksiat, bukan jangan kata roti lagi, dosa dia suap pun kita makan. Kalau kita masih suka maksiat, suka pandang gambar haram, suka bikin benda bukan-bukan, suka cakap bukan-bukan, suka duduk lepak-lepak. Jangan duduk lepak-lepak. Tak bagus duduk lepak-lepak. Duduk sampai pukul 1-2 pagi, duduk bual-bual. Walau dalam agama sekalipun. Walau dengan perkara songkok dengan kawan. Walau duduk dekat perkara dengan rumah kawan sekalipun. Bual anak inti. Cakapnya anak inti saja. Tapi dia punya ceritanya bukan cerita anak inti. Allah, ceritanya cerita bukan-bukan. Kadang cerita walau cerita agama sekalipun, kalau tak dituntut, jangan. Tak bagus. Duduk lepak-lepak paling tak bagus. Macam-macam cerita. Ulama cerita bincang perkara agama sekalipun, mereka cermat, mereka takut sampai dalam percakapan mereka tu timbul ujub, timbul riak, timbul perkara yang tak perlu. Ini kan pula cakap bual-bual simbang-simbang, tapi menggunakan bahasanya anak inti. Jadi ingat macam suasana itu macam bincang agama tau. Tapi benda tu menyalahi agama. Semua itu duduk lepak-lepak tak bagus. Na'udzubillah, maksiat tak bagus. Semua tu masih masuk dalam agenda. Segala apa yang bercanggah daripada apa dibawa oleh Rasulullah tu semua adalah benda lara, dan benda lara itu boleh membawa kepada benda haram. Semua tu adalah agenda keiblisan. Na'udzubillah min zalik, ya. Masuk dalam package Dajjal. Tak bagus. Duduk simbang-simbang tak bagus. Baiklah tak duduk simbang-simbang sendiri kat rumah main internet sampai pukul 1-2 pagi. Tak bagus. Semua tu kita dah layani dia. Kita layani. Konon baca surah Al-Kahfi hari-hari 10 ayat pertama nak kena fitnah Dajjal. Dalam satu bahagian kita elak fitnah Dajjal, dalam satu bahagian kita layan fitnah Dajjal. Dia suka engkau bacalah satu hari surah Al-Kahfi 10 kali sekalipun, tapi engkau masih ikut kehendak aku. Aku tak kisahlah, tak menjadi apalah kau baca apa pun, aku tak kisahlah. Allah, ya. Maksiat tak boleh, perkara lain-lain tak boleh, semuanya begitu, ya. Kena jaga sekali, kena jaga. Dengan kita baca surah Al-Kahfi, mudah-mudahan Tuhan lorongkan kita dapat kekang hawa nafsu kita, dapat lekang daripada perkara-perkara maksiat. Sebab surah Al-Kahfi ini di antara fadilatnya mengelakkan daripada fitnah Dajjal. Dan fitnah Dajjal, kita bilang roti pun tak boleh, ini kan pula maksiat. Jangan, ya. Sekarang sudah waktunya untuk tobat daripada segala maksiat. Awak muda tak muda, Dajjal dah menjelma belum menjelma, fitnahnya tu termasuk maksiat tu, termasuk fitnah Dajjal. Jangan kita layankan. Jangan layankan, ya. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum